Hai, saya Fa. Kat sini, Fa nak kongsikan perjalanan, tips dengan cara Fa menjahit. Tak semua cara sama, tak semua tips adalah sama. Jadi, Fa nak kongsi dengan anda kat luar sana cara, tips dan perjalanan Fa. Kita mula dengan mesin jahit lurus dahulu. Okey? Kat sini Fa guna Singer 4432. Tak semua mesin sama, tak semua jenama sama, tapi konsep asasnya adalah sama. Jadi setiap mesin mempunyai bahagian yang sama untuk fungsi yang sama, iaitu mesin jahit lurus. Cuma bezanya ada berapa stitch, ada berapa tension. Sebelum tu, jom kita tengok cara-cara nak pasang bobin, okey? Make sure masa nak pasang bobin tu kita ada barang-barang yang diperlukan, macam gunting kecil. Yang ini Fa gunakan embroidery scissors. Lepas tu kita kena ada benang dengan bobin, okey? Ini tempat kita masukkan gelendong berbenang. Ini adalah thread stopper. Sini kita akan tarik benang ke sini. Tarik ke bawah nombor 2. Dan putarkan ke sini nombor 3, dan bobin akan diletakkan pada gelendong bobin. Ini gelendong bobin. Mula-mula sekali buka dia punya kunci ni, kunci gelendong benang. Letakkan benang. Okey, petua untuk benang tak berjalan semasa kita jahit adalah pastikan benang tu berada di bawah. Dia berada di bawah. Okey, pasangkan pada gelendong berbenang. Letakkan penghenti berbenang, thread stopper. Letakkan berbenang pada posisinya. 1, 2, 3. Ambil bobin. Bobin ni ada lubang dekat atas dia tau. So, lubang yang atas ni menghadap atas. Ambil benang tadi, masukkan. Okey? Masukkan benang tersebut ke dalam lubang yang berada di atas bobin. Tarik dia naik atas dalam 2-3 inci. Masukkan bobin tu dekat dalam gelendong bobin. Tolak dia ke bawah. Lepas tu pegang benang tadi. Kan? Lepas tu tolak gelendong bobin tadi ke arah kanan. Lepas tu tekan pedal mesin. Alright. Okey, dah sudah tu kita ambil gunting, kita potong. Tolakkan semula gelendong bobin ke arah kiri. Kita cabut naik atas. Kita nampak lebihan benang ni. Lebihan benang yang dekat atas yang kita masukkan tadi. Kita kemaskan dia. Kemaskan tu maksudnya gunting lah. Jadi benang yang tinggal cuma benang yang ada dekat bawah bobin. Ya. Jadi benang ni kita akan tunjukkan cara nak masukkan bobin ke bobin house. Ini adalah tapak penekan jahitan. Ini pula butang untuk membuka penutup rumah bobin. Ini adalah penutup rumah bobin, dan kalau anda perhatikan kat sini ada arahan berbentuk gambar rajah. Kebanyakan mesin mempunyai arahan ni untuk membantu kita, okey. So dia bagi tahu kat mana benang tu harus lalu. Make sure dia punya tapak mesin ni kita naikkan ke atas. Tapak mesin naik atas. Okey, tekan butang ke arah kanan dan tarik penutup keluar. Lepas tu nak pasang bobin, kena pastikan bahawa benang ni berada di belah kiri tangan kita. Okey, masukkan ke dalam situ bobin house. Selipkan ke bawah. Tarik benang ke bawah seperti dalam gambar rajah. Tarik ke arah bawah dan tarik ke kiri dan naik atas dalam 6 inci. Untuk mengelakkan ghost stitches ataupun jahitan bawah
benang bawah yang tidak melekat. Okey, dah siap. Jadi, Farah kongsikan cara-cara nak pasang bobin pada mesin jahit lurus. InsyaAllah kalau diberi kesempatan di masa depan, Fa akan kongsikan video lain macam cara untuk pasang benang dan cara untuk pasang jarum pada mesin jahit lurus. Okey? Okay, bye.